Assalamualaikum. Saya nak makan nasi. Lepas tu saya nak buat daging goreng harimau menangis. daging goreng harimau menangis dicampur dengan kacang buncis, bawang besar, bawang putih, halia, bawang, cili padi. Cara nak masak dia sangat-sangat sedap, tapi sangat senang, sangat mudah. Yang kita masak senang-senang tu yang sebenarnya sedap senang-senangnya, kan? Kalau kita masak susah-susah, kita masak duk buat pedul-pedul lah, kata semua-semua nak buat bagi elok, nak bagi rasa sempurna apa semua, kan, dia tak sedap. Tak sesedap yang kita masak cincai-cincai, kita masuk senang-senang je, letuk-letuk yang hatu yang sedap. Betul tak? Betul kan? Okey. Lah ni saya nak tunjukkan macam mana nak goreng daging bagi sedap, no? Goreng daging. Okey, potong daging. Ni daging harimau menangis, daging korban, kan? Daging harimau menangis. Lepas tu hak ni daging harimau menangis. Hak ni dia punya lemak harimau menangis. Jadi lemak harimau menangis ni dia duduk sekali dan dia duduk bertempek sekali dengan daging lah. Jadi daging harimau menangis ni dia ada kembang, dia duduk bertempek sekali dengan lemak dia. Macam tu lah daging harimau menangis tu. Kan, kalau ada daging harimau menangis tu, adalah lemak harimau menangis tu. Dia duduk bertempek, duduk kembang lah. Dalam seekor lembu, daging harimau menangis ni tak banyak. Saya ingat dia dalam 3 kilo 4 kilo je kot. Kan, jadi siapa-siapa yang nak makan daging harimau menangis tu, dia memang kena pi pagi-pagi awal-awal buta dekat orang yang jual daging. Baru ada. Kalau daging import tak ada lah. Dia kena beli daging tempatan. Daging tempatan kita baru akan jumpa daging harimau menangis sekali dengan lemak-lemak dia ni. Sebab kalau daging import, dia pun dah beku kan, kan? Jadi dah hilang lah kot. Tak tahu lah hak mana satu daging tu, kan? Tak ada pun. Okey. Ni saya dah basuh, dah cuci, dah elok pun semua. Jadilah ni, saya potong daging ikut suka je, arah mana-mana pun. Tapi daging goreng jadi lembut, daging masak apa pun semua jadi lembut. Potong daging ni bagi saya lah, kalau orang yang tangan dia hidup, yang dia tanam pokok bunga, pokok apa-apa pun semua dia tanam, macam mana pun pokok tu akan mudah hidup. Jadi tangan tu juga sangat serasi, sangat sesuai, sangat elok untuk buat potong daging. Kalau orang tu memang dia tanam benih apa, tanam pokok apa, bohong-bohong, cincai-cincai ke, memang tanaman dia hidup, memang tanaman dia menjadi, memang tanam dia sebok, subok, memang buah banyak, semua ni. Hak tu orang panggil tangan sejuk, kan? Kalau tangan sejuk ni, dia potong daging, dia potong pilah kot mana pun, insyaAllah daging dia pun akan jadi lembut juga. Okey. Ni daging, saya dah potong, dah hiris semua dah. Lepas tu ni, benda-benda yang akan saya masukkan dalam daging goreng nanti. Jadi kita dah, nanti kita masukkan garam, kunyit, gula apa semua dalam daging. Kita gui-gui semua. Lepas tu kita goreng, kan. Bila daging tu dah garing, elok, dah masak lah, kira dekat kita nak angkat lah, kan. Kita masukkan potongan kacang buncis atau kacang panjang ataupun bunga gubis. Kan, selalunya kalau kita makan dekat restoran kedai makanan Thailand ni, dia orang kan, kalau daging goreng tu mesti ada daging goreng, goreng dengan kacang panjang, daging goreng, goreng dengan kacang buncis, daging goreng, goreng dengan bunga gubis.
Yang tu, tiga tu mesti ada. Kan, salah satulah. Kalau nak gubis, gubis. Kalau nak kacang panjang, kacang panjang. Kemudian, dalam gorengan sayur tadi juga akan dimasukkan sekali bawang besar, cili padi. Kemudian akan dimasukkan cabai Melaka. Cabai Melaka. Lepas tu bawang putih. Bila ada benda-benda ni baru dah sedap. Jadi benda, jadi sayur pun semua ni dia sebagai penyedap rasa. Jadi kalau kata kita makan daging goreng kosong saja, dia tak nampaklah canggih kata kita makan sayur kan. Jadi bila kata daging goreng tu dah goreng semua cantik dah dekat jutut api, kita masukkan sayur-sayur ni. Jadi secara tak langsung bila kita makan daging, kita makan sekali dengan sayur. Ni sangat sesuai lah untuk orang yang macam saya lah, nak senang masak, nak bagi mudah masak, nak makan sedap apa semua ni, tapi nak cepat. Buat daging goreng kunyit, masuk sayur-sayur dalam daging goreng tadi. Lepas tu goreng saya tu goreng agak-agak dalam 2-3 minit, sayur jangan layu sangat lah. Tu angkat. Okey. Dan ni saya nak tunjukkan, ni sayur kita ketepikan lah. Okey, saya nak tunjukkan. Kita masukkan kunyit. Ha ni daging ni, saya ingat daging ni tak tahu nak habaq daging ni banyak mana lah. Saya ingat daging ni dalam 300 gram kot, 300 gram, 400 gram macam tu lah kot kan. Okay. Lepas tu ambil lah kunyit banyak ni. Kunyit kena buah banyak. Buah kunyit macam tu. Biar dia cantik, biar jadi color kuning cantik tu. Bila kunyit banyak, nanti daging goreng kita baru akan jadi cantik. Dia baru akan jadi garing cantik warna. Lepas tu garing dia tu memang garing sedap. Sebab garing yang tak akan menghangitkan bahagian luar. Okay. Tambah sikit lagi. Kunyit pun banyak tak? Tak apa. Tak kisah. Okay. Nengat kan? Kuning cantik tu. Lepas tu bubuhlah garam halus. Bubuh garam halus. Agak-agak masin lah kan. Sebab lagi kita nak bersayur apa semua tu, kita tak bergaram dah. Lepas tu kita bergula. Kalau buat ikut yang saya buat ni, saya dah update dah kemarin. Kalau ikut ni gula tau. Bubuh gula agak-agak dalam segenggam kecil. Dalam ni saya ingat dalam satu jamcah besar lah. Bubuh gula tu. Bila kita bubuh garam gula, garam gula kunyit ni, gula ni dia berfungsi untuk melembutkan daging kan. Jadi kalau kita goreng dan kalau kita potong daging macam mana arah sekalipun, kalau kita dah masuk gula, insya-Allah dia akan lembut. Dia bukan saja dia akan lembut, dia akan rasa daging sangat-sangat sedap. Walaupun daging tu kita goreng garing macam mana pun, dia tetap cantik. Dia akan jadi warna macam perang-perang cantik. Dia tak akan membuatkan daging tu hangit. Sebab tu bila kita kena masukkan kunyit yang banyak. Sebab bila kita masukkan kunyit yang banyak, dia akan bagi protein dan dia akan melindungi daging-daging tadi daripada hangit atau hangus. Sebab tu kunyit kena banyak. Buah kunyit, buah garam, buah gula. Garam tu guna garam halus. Jangan guna garam kasar. Sebab lepas tu kita kasar sikit. Pak mesin kita tambah garam sikit. Kita boleh rasa tau. Lepas kita kuih garam kunyit, garam kunyit gula tu, kita rasa tengok. Sedap lah dia. Kalau kata masa keadaan macam ni, kita rasa memang sedap, masih manis semualah. Memang selera lah, kita pun punya selera kita. Masya Allah, daging kita goreng tadi, daging yang kita goreng satgi, memang sedap. Memang confirm sedap. Ikutlah petua saya.
garam kunyit, kunyit kena banyak, garam bagi elok rasa masin manis semua ni. Yang pentingnya kena masukkan gula. Bila masukkan gula, insya-Allah daging memang lembut, memang sedap sangat-sangat, daging memang lembut sangat-sangat. Siapa yang selama ni dia duk takut potong daging sebab dia takut jadi keras, ikutlah macam mana yang saya ajak ni. Bubuh garam, kunyit, bubuh gula. Kunyit kena banyak. Gula kena balance dengan garam tadi, dengan kunyit tadi. Lepas kita gue-gue tu, kita tek lah dekat lidah sikit. Sedap lah, masih manis semua kan. Ni saya nak tambah garam sikit. Tambah gula sikit. Saya tambah garam sikit. Nak bagi sedap. Tambah kunyit sikit. Tengok. Kuning cantik kan? Sebelum tu, daging kita basuh tadi. Kita kena cuci-cuci elok-elok atau kita kena sejat ayam dia. Nah? Kalau kita tak sejat ayam dia, ayam daging tu akan jadi banyak. Jadi bila akan jadi banyak, bila kita masukkan kunyit, dia akan jadi duduk terentang dalam ayam kunyit pula. Macam tu. Jadi hari ni saya nak makan. Saya tak makan apa lagi hari ni. Sebab saya masak macam-macam lah, tapi tak kenal dengan selera saya kot kan. Saya memang hari-hari macam tu. Saya masak tu lah apa-apa pun. Jangan duk kata saya habis masak saya makan. Tak. Saya setakat rasa je. Lepas tu nak masak lagi saya akan fikir. Nak masak apa. Tapi selalunya saya ingat saya beli senang. Sebab beli ni dia tak rasa. Sebab bila kita duk masak hari-hari, kadang-kadang main rasa cemuih pula. Kan? Lebih baik kita beli. Sedap kan? Tu kita perap lah. Daging ni 5 minit. Sementara kita nak cuh api, nak pasang dekat dapur, nak ubur belanga panas apa semua tu. Perap lah saat 5 minit, 10 minit. Lagi goreng. Ingat tadi lah. Lepas kita buh garam, kunyit, gula apa semua tu. Lepas tu kita rasa semua tek dekat lidah memang dah rasa sedap, masih manis. Semua rasa kunyit apa semua tu. Dah rasa sempurna, elok semua dekat daging pun jadi warna kuning, elok macam ni pun semua ni. Lepas tu kita panaskan minyak. Minyak tu kena banyak lah, sebab bila minyak banyak, barulah daging tu dia akan boleh masak cantik. Jadi kita bubuh minyak banyak, minyak dah panas betul-betul, dah nampak keluar asap sikit-sikit. Kita bubuh lah daging. Kita bubuh daging guna api kuat lah, sebab nak bagi dia masak garing cantik. Okey. Lepas tu nanti bila dah tengah-tengah masak apa semua tu, bolehlah perlahankan api, sedahkan api. Lepas tu kita dah potong bawang besar, potong besar-besar kan, potong bulat-bulat. Lepas tu kacang buncis ke, kacang panjang ke, bunga gobih ke, ayam bubuh. Lepas tu ketuklah bawang putih sikit. Lepas tu cabai Melaka kan. Lepas tu apa lagi? Bawang, cabai Melaka, bawang putih. Lepas tu satu lagi halia. Potong halia. Halia ni kena potong banyak, sebab halia tu lah bila masak dalam daging goreng tadi, halia tu dia akan menerbitkan bau yang sedap, yang akan menyelerakan daging goreng kita. Kena bubuh halia. Lepas tu kita panaskan minyak. Minyak dah bubuh minyak banyak. Lepas tu janganlah bubuh minyak macam kita goreng cucuk tu pula kan. Bubuh minyak lah agak-agak daging tu, dia akan sama parah dengan daging kan. Okay. Tu kita goreng daging. Bila goreng daging dah elok, dah masak dah daging tu. Daging dah masak tau. Bukan daging setengah masak. Daging dah masak. Barulah kita masukkan benda-benda ni. Jadi bila kita masukkan benda ni, kita gue-gue tu dalam 2 minit, 3 minit je. Jangan lama tau. Sebab sayur layu tak sedap. Jadi bila kita gue dalam 2-3 minit tu, ayam bawang dah keluar. Lepas tu ayam halia, ayam bawang putih. Lepas tu ayam kacang panjang, kacang buncis apa semua ni.
Semua kan. Lepas tu cabai pun dia dah nampak layu sikit. Sedap sebab dah keluar ayam bawang, ayam ayam kacang panjang apa semua tu. Ha, ayam bawang tu lah yang memainkan peranan penting sebab ayam bawang tu manis. Okey, lepas tu dalam dalam 2-3 minit agak sayur tu dah layu sikit, tangkat. Jangan duk bagi sayur tu layu sangat-sangat. Tu tak sedap lah sebab bila kita angkat, kita nampak dia tak layu lagi. Tapi bila kita masuk dalam pinggan, bila nak makan lagi, kita tengok sayur semua dah layu dah. Sebab tu jangan lama sangat lah. Kita goreng dalam 2 atau 3 minit cukup. Lagi sementara kita nak makan tu, kita main tengok sayur dah layu. Elok dah lah kan. Okey, yang tu saja saya nak tunjukkan hari ini, cara-cara untuk goreng daging dan cara-cara untuk potong daging. Potong daging ni, potong pilah arah macam mana, belah mana, nak hirih macam mana pun tak ada masalah. Tak ada masalah, jangan susah hati. Potonglah daging macam mana yang anda suka, tebal ke, nipis ke, bulat ke, empat segi ke, macam mana pun tak apa. Lepas tu dah potong daging, lepas tu jangan susah hati lah. Sebab kalau guna teknik yang saya ajak ni, masuk garam, gula dengan kunyit kan. Kunyit kena banyak, dia akan melindungi daging yang kita goreng nanti. Dia takkan jadi hangit ataupun dia takkan jadi hitam. Kunyit kena banyak. Lepas tu gula dengan garam kena bagi seimbang. Lepas tu bila dah bubuh-bubuh semua ni, kita kena ketik, bubuh dekat lidah, rasa oh, sedapnya. Tak goreng lagi pun kita dah boleh rasa sedap. Apatah lagi bila kita goreng. Okey, yang itulah saya nak tunjukkan lah cara-cara untuk goreng daging. Jadi jangan susah hati. Siapa nak makan daging pun semua, dia bebaslah untuk potong. Potong pilih macam mana pun, tapi dia gunakan teknik macam yang saya ni, buah garam, gula, buah kunyit, kena banyak. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.